السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومه من مدادي آمين يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang dihormati Al-Fadhil Tuan Imam, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, puan-puan hajjah, ibu-ibu, bapa-bapa, saudara-saudara, anak-anak, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya, dengan taufik dan hidayah serta rahmat dan inayahnya, kita dapat bersama-sama berada di rumah Allah ini bagi menghidupkan salah satu dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita adakan majlis ilmu atau majlis muzakarah. Mudah-mudahan insya-Allah dengan kehadiran kita ini Allah SWT akan sentiasa memberikan hidayah dan taufiknya, mencucuri rahmat dan keredaannya, menghimpunkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapat syafaat junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menyelamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat. Dan pada malam ni kita sama-sama mengulang kaji berhubung dengan satu sifat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala atau disebut sebagai sifat khauf, iaitu takut kepada Allah. Yang pertama sekali kita kena mengetahui apa yang dikatakan khauf atau takut itu. Ya, takut, maksud takut ini ialah perasaan tidak tentram. Bila datang rasa takut, ya, maka kita akan mengalami perasaan tidak tentram dan sentiasa bimbang.
terhadap sesuatu yang tidak disukai yang akan berlaku pada masa akan datang. Itu yang dimaksudkan dengan takut. Kita ada rasa bimbang, ya, yang menyebabkan kita tidak tentram terhadap sesuatu yang kita tidak sukai akan berlaku bagi kita pada masa yang akan datang. Itulah yang menyebabkan perasaan takut ini timbul dalam diri kita. Dan takut itu kadang-kadang disebabkan oleh dosa kita. Ya tak? Kita teringat dosa-dosa yang kita lakukan dan kita sentiasa merasa bimbang dan tidak tentram bila kita teringat dosa-dosa ini. Kita takut kalau Allah SWT tidak mengampunkan dosa kita, yang menyebabkan kita akan menerima azab sangsara di akhirat kelak. Itu satu daripada sebab kenapa rasa takut ini timbul dalam diri kita, yang menyebabkan kita tidak ada perasaan tenteram dan sentiasa bimbang. Ini sebab dosa yang kita lakukan. Yang keduanya, kadang-kadang perasaan takut ini ialah disebabkan oleh seseorang itu dikurniakan oleh Allah SWT satu makam yang tinggi yang disebut sebagai ma'rifatullah, yaitu makam mengenal akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dalam ilmu tasawuf yang disebut sebagai ma'rifatullah ni arif billah. Arif itu maknanya orang yang kenal, ya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila seseorang itu dapat, ya, kedudukan yang dikurniakan oleh Allah sebagai ma'rifatullah, ya, ataupun arif billah, maka timbullah takut kepada Allah SWT. Dan orang yang seperti ini, bila dia takut kepada Allah, ya, makin tinggi makrifatnya, makin takut ia kepada Allah. Dan takut kepada Allah Ta'ala itu berbeza dengan takut kepada makhluk. Kalau makhluk, kita takut dengan dia, kita akan lari daripada dia. Itu takut dengan makhluk. Tapi kalau takut dengan Allah Ta'ala, kita akan mendekatinya. Macam kita teringat dosa kita. Ya, bila kita teringat dengan dosa kita, kita berasa takut dengan Allah. Ya. Takut-takut kita akan menerima azab dari Allah SWT. Dengan sebab itu, dengan sebab perasaan takut itu, kita akan mendekatinya dengan bertaubat kepada Allah SWT dan terus mentaati Allah hingga ke akhir hayat. Ini pentingnya perasaan takut bagi seseorang. Jadi sebab itulah perasaan takut ini adalah merupakan di antara sifat-sifat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Quran sana, ya, yang berbunyi innama yakhshallahu min ibadihi al-ulama. Ya.
sebenarnya yang takut kepada Allah dalam kalangan hamba-Nya min ibadih. Ibadih ni hamba-hamba-Nya. Jadi orang yang takut dengan Allah tu, kalau Allah sebut hamba-hamba-Nya, maknanya ramai. Ya, yang takut kepada Allah SWT ialah al-ulama, hanyalah orang-orang yang berilmu. Ya, maksud orang yang berilmu ini, ulama ini maknanya orang yang berilmu. Dengan sebab itu penting bagi kita ilmu. Untuk kita mengenal Allah SWT pun nak sampai kepada tahap arif billah tadi, kita mestilah ada ilmu. Ilmu mengenal Allah SWT. Apa yang dimaksudkan ilmu mengenal Allah? Iaitu ilmu tauhid. Dengan kita mempelajari ilmu tauhid itulah, ya, kita akan dapat mengenal Allah SWT. Bila kita kenal kepada Allah SWT, kita akan takut kepadanya. Bila kita takut kepada Allah SWT, sudah pasti kita akan mematuhi perintah Allah Ta'ala. Nah, jadi kalau kita ambil daripada apa yang dijelaskan di sini, ya, kenapa kita tidak ada rasa takut kepada Allah SWT, salah satu daripadanya kita kurang kenal Allah. Ya tak? Kenapa kita kurang kenal Allah? Kerana kita tidak ada ilmu untuk mengenal Allah Ta'ala. Ya, kita tidak mempelajari ilmu tauhid. Ya, jadi ilmu tauhid tu bukan hanya setakat mempelajarinya, ya, bukan setakat kita mengetahui kandungan-kandungannya, tetapi mestilah kita beramal dengannya. Nah, kalau setakat tahu je ilmunya, tidak diamal, belum berhasil lagi untuk menjadi golongan hamba-hamba Allah yang takut kepada Allah. Itu sebab Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu an menyatakan, laisal ilmu bikasratir riwayah, innamal ilmu al-khasiyah. Maknanya tidaklah disebut seseorang itu berilmu dengan banyaknya riwayat, yakni banyaknya pengetahuan. Dia boleh menghuraikan berbagai-bagai masalah. Pendek kata, memang hebatlah orang ini. Ya, kita anggap dia mempunyai ilmu yang begitu tinggi. Ya. Tapi Nabi berkata, orang seperti itu belum tentu dia merupakan orang yang berilmu dengan bikasratir riwayah, banyak cakap. Ya, yang dikatakan orang yang berilmu itu innamal ilmu al-khasiyah. Orang yang berilmu itu ialah orang yang takut kepada Allah. Dahlah ilmunya banyak, ya, dia boleh menghuraikan berbagai-bagai masalah. Kalau bercakap tentang ilmu 2-3 jam pun, ya, tak ada masalah. Ya tak? Orang makin lama makin ramai mendengar ceramahnya. Ya, begitu hebat dia menerangkan satu-satu ilmu. Kemudian di sebalik itu dia juga takut dengan Allah, maka itulah orang yang beruntung. Itulah dikatakan orang yang berilmu. Tapi kalau banyak aja cakap, tidak takut kepada Allah SWT, dia bukan seorang yang berilmu. Ya tak? Cakapnya banyak, hebat, ya, uraiannya hebat, ya. Kalau cerita tu macam-macam kitab dia baca. Ya, nama-nama ulama macam-macam dia tahu, tapi dia tak takut dengan Allah. Ini bukan orang yang berilmu. Itu bukan dinamakan golongan ulama. Ulama itu ialah orang yang berilmu, kemudian beramal dengan ilmunya. Ya.
Dan Allah Ta'ala sendiri berfirman dalam surah Maidah, ya, Allah Ta'ala menjelaskan, fala takhshawun nasa wahsyawni. Oleh itu janganlah kamu takut kepada manusia. Wahsyawni, dan takutlah kepada aku, kata Allah. Wala tashtaru, dan jangan sekali-kali kamu menjual bi ayati, ya, ayat-ayatku, samanan dengan harga qalila, yang sedikit. Ya, dia menjual, ya, nak dapatkan pangkat, nak dapat harta yang berlipat kali ganda. Ya, pernah saya ceritakan pada tuan-tuan, ya, kisah di zaman Harun ar-Rasyid, ya. Setelah Harun ar-Rasyid timbul satu masalah berhubung kait dengan Al-Quran. Adakah Al-Quran itu kalamullah ataupun Al-Quran atau qadim? Ya, adakah Al-Quran itu kalamullah atau disebut qadim? Ataupun Al-Quran itu adalah yang baharu. Ya, Al-Quran itu baharu atau kalam manusia. Maka timbullah dua pendapat ketika itu. Satu menyatakan Al-Quran itu qadim, dia kalamullah, sebab Allah Ta'ala itu qadim, maka kalamnya juga adalah qadim. Kalam itu sifat Allah Ta'ala. Ya, sebab itu Al-Quran itu merupakan kalamullah. Ya, kata-kata daripada Allah. Kalau Allah tu qadim, ya, maka Al-Quran itu juga qadim. Itu satu pendapat ulama. Ada lagi satu ulama menyatakan Al-Quran itu baharu. Ya, maka timbullah dua kumpulan, dan ketika itu pihak yang berkuasa berpegang kepada Al-Quran itu baharu. Ya, dan dia menolak Al-Quran itu qadim. Yang satu ulama tetap menyatakan Al-Quran itu qadim, bertentangan dengan pendapat penguasa pada ketika itu. Ya, maka jadilah permasalahan orang yang menyatakan Quran itu baharu, ya, sesuai dengan kehendak pemerintah, maka dia berikan pangkat yang tinggi. Dia diberikan kedudukan yang istimewa, ya, di kalangan masyarakat. Hidupnya senang, mewah. Ya. Tapi ada satu golongan ulama lagi yang menyatakan Quran itu qadim, maka mereka ini hidupnya ditindas, dizalimi, dipenjara, dibunuh, dihina dan sebagainya. Padahal yang sebenarnya Al-Quran itu adalah qadim. Jadi ulama yang menyatakan mengikut apa yang dikehendaki oleh pemerintah ketika itu, dia diberikan kesenangan, kemewahan, pangkat, harta yang banyak, itulah yang Allah Ta'ala tegur. Wala tashtaru, jangan sekali-kali kamu menjual bi ayati, ayat-ayat kami, samanan qalila, dengan harga yang sedikit. Ya, walaupun nilainya sebanyak harta dalam dunia dan isi-isinya, kalau dibandingkan dengan akhirat, dunia ini adalah terlalu sedikit, tak lebih daripada sehelai kepak nyamuk. Jadi dengan sebab itu Allah Ta'ala suruh kita mesti berpegang kepada prinsip agama yang sebenarnya. Jangan kita ubah-ubah. Itu sebab Allah Ta'ala menyatakan dalam Quran sana, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Al-yauma makna pada hari ini,
akmaltu lakum, aku sempurnakan bagi kamu, dinakum, agama kamu. Mana agama Allah SWT ni dah sempurna. Jangan kita ubah-ubah. Ya tak? Jangan dulu lain, sekarang lain. Tak boleh. Ya tak? Agama Allah tu dah sempurna. Apa yang dikatakan oleh Allah, itulah yang kita patuh. Itu yang disebut al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum, dan aku sempurnakan ke atas kamu nikmati. Agama ini merupakan nikmat. Ya, nikmat. Kenapa dinamakan nikmat? Ya, manusia ni Allah Ta'ala kurniakan satu nikmat yang tinggi yang membezakan manusia ini dengan hayawan. Apa nikmat itu? Nikmat akal. Nah, nikmat akal. Akal inilah yang menyebabkan kita berbeza dengan hayawan. Sebab itu kita ni dipanggil hayawanun natik. Ya tak? Haiwan yang ada akal, manusia. Ya, dengan kita ada akal lah, berbeza kita dengan kambing, dengan lembu, dengan ayam, itik dan sebagainya. Pendek kata dengan binatang. Ya, Allah bezakan. Tetapi yang mana satu, kalau manusia yang dikurniakan akal itu dapat berpegang kepada agama Allah tadi. Yang Allah sebut, al-yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini, aku sempurnakan bagi kamu agama kamu. Mana orang yang berpegang kepada agama Allah, sebab agama Allah ni dah sempurna, mereka tidak berani mengubah, menukar-nukar hukum hakam dalam agama. Sekejap haram, sekejap tak haram, sekejap boleh, sekejap tak boleh. Ya, semata-mata kerana apa? Kerana hendak menjual agama Allah Ta'ala itu dengan ayat-ayat yang terlalu sedikit harganya. Ya tak? Jadi maknanya akal kita ni, kalau kita nak betul-betul bezanya kita dengan haiwan, berbezanya manusia dengan haiwan itu dengan sebab akal tadi. Tapi dengan ada syarat, akal itu mesti berpandu kepada agama. Ya tak? Dan Allah Ta'ala sebut dalam Quran itu, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubul la yafqahuna biha walahum a'yunul la yubsiruna biha walahum azanul la yasma'una biha ulaika kal an'am. Tengok. Ya, Allah Ta'ala bagi warning siang-siang. Balhum abal, bahkan lebih hina, lebih sesat daripada binatang. Ulaika humul ghafilun, yaitu gulungan orang-orang yang lalai. Orang yang tidak menggunakan akalnya berpandu kepada agama. Dia guna akalnya berpandu kepada nafsu amarahnya. Itu sebab Allah Ta'ala kata, walaqad zara'na li jahannama. Sesungguhnya kami penuhkan dalam neraka jahanam itu kasiran, kebanyakannya, minal jinni wal ins, daripada jin dan manusia. Ya tak? Sebab kenapa sebut jin? Sebab jin juga menanggung hukum syarak, sama macam kita. Ya tak? Sebab Nabi dakwah pun bukan hanya berdakwah kepada manusia, tapi Nabi juga berdakwah kepada jin. Ya tak? Sebab itu jin ni ada yang Islam, ada yang kafir. Kecuali syaitan, dia bentuk spesies jin juga, tapi dia tak ada yang Islam, syaitan ni. Semua kafir. Macam mana nak tahu syaitan ni tak ada yang Islam? Ada syaitan Islam, tak pernah orang sebut pun. Kalau jin Islam ada. Kalau syaitan Islam tak ada.
Ya. Macam mana kita nak tahu yang syaitan ni tak ada yang Islam? Allah Ta'ala berfirman, wa iz qulna lil malaikati, ya, wa iz qulna lil malaikati sujudu li adama. Ingatlah kata Allah, tatkala kami berkata, ya, lil wa iz qulna lil malaikati, ingatlah tatkala kami berkata kepada malaikat, usjudu li adama, sujudlah kamu kepada Adam sebagai sujud hormat. Fasajadu, maka semua malaikat sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Allah Ta'ala kata aba. Ya, aba tu dia enggan. Wastakbara, dia ini membesarkan diri, sombong. Ya tak? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Itulah. Wa kana minal kafirin. Semua golongan syaitan ini kafir semua. Tak ada yang Islam. Tapi jin ada Islam. Ada yang kafir. Ya tak? So kita kata jin, ya, ada yang Islam, yang kafir aja tu tak Islam tu masuk neraka selama-lamanya, sama lah macam orang kafir, macam syaitan-syaitan yang ada ni. Dia akan masuk dalam neraka selama-lama. Tapi iblis yang Islam tidak. Bukan iblis, yang jin yang Islam dia tidak. Dia akan masuk juga dalam surga. Ya. Jadi Allah Ta'ala bagi amaran. Walaqad zara'na li jahannama, ya, kasiran minal jinni wal ins. Sesungguhnya kami penuhkan neraka jahanam itu, kebanyakannya yang memenuhi neraka jahanam itu dari golongan jin, kata Allah, wal ins, dan manusia. Ya tak? Lahum qulubul la yafqahuna biha, mereka ada kulub. Kulub ni itulah akal atau hati. La yafqahuna biha, tidak digunakan akal itu untuk memikirkan kejadian-kejadian yang dicipta oleh Allah SWT ini supaya dia tunduk kepada Allah. Dia tak pakai itu. Disalah guna akalnya. Ya, lahum qulubul la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka ada mata, kata Allah, tapi tidak melihat. Ya, mata yang diberikan oleh Allah Ta'ala itu untuk melihat kejadian-kejadian yang dicipta oleh Allah. Dia tak guna itu. Patut kita tengok kejadian-kejadian yang ada ni, kita sebut subhanallah. Hebat Allah mencipta kejadian. Tak ada satu kejadian pun daripada sebesar-besar sehingga sekecil-kecilnya, semuanya dicipta oleh Allah. Makhluk tak boleh cipta apa-apa, satu benda pun tak ada. Semua ciptaan Allah. Patutnya kita melihat kejadian ni, merasa kebesaran Allah SWT. Merasa kehebatan Allah SWT. Tetapi bila kita tengok, tidak merasa kebesaran Allah. Yang kita merasa kebesaran makhluk. Kita nampak matahari, kita kata hebat matahari. Kita nampak bulan, kita kata hebat bulan. Nampak laut, hebat laut. Langsung tak ingat Allah yang mencipta bulan, bintang, matahari dan semua kejadiannya. Itu Allah Ta'ala kata, walahum a'yun la yubsiru nabiha. Mereka ada mata, a'yun daripada perkataan ain. Ainon sepasang mata, kalau a'yun banyak mata. Ya, tapi tak digunakan mata ini untuk melihat kebesaran Allah SWT. Walahum azanun, mereka ada telinga, azanun la yasma'una biha, mereka tak gunakan telinga mereka itu untuk mendengar nasihat-nasihat Allah, untuk mendengar kalam-kalam Allah, tak nak dengar. Mereka pekakkan telinga, masuk kanan keluar kiri, masuk kiri keluar kanan, langsung tak pakai. Apa Allah Ta'ala sebut orang ni orang macam mana?
Allah sebut ulaika kal an'am. Mereka ni kata Allah macam binatang. Kita kalau dah orang sebut binatang, jatuh title kita. Ya tak? Awak ni binatang macam mana? Gagak ya tak? Marah kita. Mana kan boleh kan sebut binatang? Tapi Allah sebut golongan yang ada akal, tak menggunakan akalnya dengan agama. Allah Ta'ala kata binatang orang ni. Ulaika kal an'am. Mereka itu ya seperti binatang. Balhum adal. Bahkan lebih sesat daripada binatang. Sebab apa? Binatang tu mulia. Ya tak? Binatang ni mulia. Ya, di sisi Allah SWT. Dan dia ni bertugas, ya, bertugas kerana apa? Kepada kita, dia binatang ni dia bertugas kepada manusia, itulah ibadah dia kepada Allah. Tu. Ya. Sebab dulu Allah Taala menawarkan apa? Menawarkan agama ni bukan kepada manusia asalnya. Inna aradnal amanata ila sama wal ardi wal jibali fa abaina ayyahmilnaha fa asfaqna minha. Ya, apa maksudnya? Inna aradnal amanah. Sesungguhnya kata Allah, kami dah tawarkan amanah. Apa amanah? Agama. Agama ni amanah. Ya. Ila samawat, kepada langit. 7 langit tawar, tak pikul agama. Allah Ta'ala tanya tu. Lepas tu Allah Ta'ala tawar kepada bumi, tak pikul tu. Lepas tu ya, ila samawati wal ardi wal jibali fa abaina ayyahmilnaha. Semuanya tak sanggup terima. Tak sanggup. Ya tak? Lain daripada manusia dan jin, semua tak sanggup. Fa abaina ayyahmilnaha. Fa asfaqna minha, kerana mereka ragu-ragu. Ya tak? Takut terima boleh amanah ni, tapi hianat. Terima boleh, tapi amal tak boleh. Tu yang semua kejadian tu tanda. Wa hamalahal insan, manusia yang sanggup pikul agama. Innahu kana zaluman jahula, sesungguhnya kata Allah, manusia itu dalam keadaan jahil dan menginyai diri sendiri. Kita ni. Ya tak? Ya. Jadi ingat sampai sini dulu lah. Ya, kita punya muzakarah, sebab saya diberitahu, dipahamkan oleh imam kita. Lepas ni kita ada tahlil untuk sama-sama meraihkan rakan-rakan kita yang akan menjadi tetamu Allah, mengerjakan umrah. Tak lama lagi, mudah-mudahan rakan-rakan saudara kita ini selamat pergi, selamat balik dan diterima amal ibadahnya. Dan saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.